Hai Bay Rok, ini omong saya pun sudah nong nong. Sibuk dah kenapa nong? Nara orang nasi orang sekarang ni sibuk sah di sibuk sah di sibuk ya pun jadi sibuk tu thong tu hai kya. Berasa thong tu jadi apa? Kau cuma sama muk cuma kang kah? Tahu pun cuma sih sih nong. Jadi body ustaz kita omong saya pun naji. Nara, ane cuma video nong naji. Nong tam sah sih skip kaya ba. Pura full video naji. Yang naik kem nara. Nai si betul tu, subscribe bukai tak kisah. Hai kita tunggu tebang sama kam tu pun nak boleh sahoi. Ni kena hari an cakur. Nok ni kalau hot lagu, om san lah yuk nai. Nok mah habia, tak boleh langsung masa sih nabo. Hei cibuk, tam suku di. กูจะคุกนั่นนี่แบบนี้แบบนั้นเพลย์เพลย์นั่นก็ใช่มั้งนะอาบอกยี่อาบลายย้อยยุสมาใครอยู่บุยตั้งก็คุกอังคุกว่าหน้าอยู่อ่ะพี่น้องอ๋อมาสาระก็กูจะคุกนั่นนี่แบบนี้ไปก็คุกอ่ะกูจะคุกมันนี่อาสุลมาจะตั้งสนาดีเอกบริบายก็คุกอ่ะนั่งสระขันซ่าบ่ฮัลโหลมาฮาเด็บ Botui bokra se. Baik rok, bukan kuku kakak tahu onting tengka, tahu suduk yang tay rawoi bini tay biki tam tong kita kiuoi, sesuflak si nai, nak nai tong dek, ani logi wong. Botik kesal nang tin punu kanang, tahu kita tin lah thok suk nai, tin lah pasta. Narok ni beskan ko tini kutung bawari furuka. Abo song na bagai teg bonangja kari bonangja. Bahai ke song isya narok naik tong di. Rabai ka narok to ani. O samung ono ke isya namung zagi tong bai kena. Ok lai jake lebu bai isya nai. Mai rung botu uza, mai song isya nai. Aro, sambung pai cha.
tabu ni ko sombai sedih dek nong ka tai serat sana sing di mungkin no norok an yo samung no norok mai sing man do nai bisa kotok thoe gap thoe gen sana thoe gap thoe ni sana salak la salak do Sampai setiap saya pulang. Tabuk, omo songa ni main flavor apa no? Apa no bahi matlam ni matlam ya, bahi sih matlam ya. Test baru apa? Jadi mui thoye pan cek, kasih masalah belai hendak ke? Thoye pan cek thoye matangu. Tui kisah dek kakek tangis malak, amo peng masih sistem bela. Tui kisah dek nang ko. Tang kelas lo sudah. Oh narsing, sabo. Oh. Tang oh. Nak buat hai show evake hija. Tang, sungguh baik meh deh. Tobek. Ang sama seng masa ya, kau masa nai. Tama ni neng. Kau caka, ni video neng nuzak, caka seng mang. Kuat juga. Kalau lembu suka kau baik no. Huh, lembu suka kau caka tu ya. Kuat diskus kau baik cuma lusa. Kuat depan cai mana dah cint no. Neng, tak pi tu suka cai penuh kangkai, tabuk semua lembu suka cai penuh bi. Hei, lembu nai. Kuat depan tu mang, caka mama seng mana, caka mama mesti tu. Ang tintam sana cai mana, tam sana cai. Lawanlah sana di sini. Orang saya mungkin ada yang nengah peran. Sana kok saya congko? Kolah, kolah. Oh, ni bayar. Kok bangun congko kan? Bos, sana sana kok saya congko? Nok, sana bagi orang hal-hal congko ta, kula-kula. Masa masih kembar. Kutul baje, sana ya ro. Aku hopa mungkin kelangan ne. Sana kahin nok. Hal-hal mes, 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 biku. Aku cuma sana, sana lupa kisah di mana nak ke? Oh, kuca kau teman tu kira ne? Nengah, anu. Tampung ni ne? Apa tak mes lagi tu ni? Mesi, mesi. Nak apa ni? Kita boleh hal ni ke? Zau random video ke? Macam potong sabai, orang cik korang ni bayi kita pali tin naji nora. Muka ni. Tuh bang nato angsari kau ni bela. Michael ni, saya hayu, ini kerana orang aje, kini naji, saya cincin juga orang Michael ni, dah kesa. Dia punggung Michael ni, saya hebat sih, ni cakap lagi mana? Bui nok kiri bas raza, bolak ke tong-tong zaman ni, orang suruh sana ni pelik borok. Ini dal sih kau rukar punya entah. Hai mana orang yang sama, kami jaga payah, borok sama jaga mung payu. Betul ya. Hei, hor kamu kena aje. Sana cimi ya. Hor kamu kamera kah deh. Uca, ini bahan caw na. Nono besar na. Hei, unboxing di mana? Ini mana? Hor, oh ini sih, hor sakar sih deh. Acha bisa mutam pun, buat sedikit sangat bisa. Rizky, kau kau sudah set kapan mulai cara musuhnya dah? Hei. ทอดลิมขยันไผ่มาสิน้องก็ไผ่ไม่เก็บกระดิบาสิเชอร์โอ้ยเองทำเรื่องตรงไหลของนี่ไงไผ่ไหนไผ่มาแล้วให้ฮอร์สไลจะไลข้ามาไต่ตรงกระดิจงแต่ทำเสียโอ้ยกอยดินลอสกรีนวิดีโอบนนกขับลางั้นเราไม่ยากหางหมกพุดบล็อกใครเลยกว่านั้นก็ไผ่ไหนไผ่มาในกูจะบ้านจัดอะไรเงี้ยผู้
nai ni leke enta to thok thok ya bunya to thau thogo thogo ne dine honest review na nyong no chef loss kre ni wow e loss kre ka se mun kha ei le le Wah, mau kena am kali mak damoi. Kayaknya aku. Oh, muka. Orang kurus tama le. Kurus tak kan? Kukri. Kamu ni. Pa, kurus si kurus tama. Morasan dek kurus. Ma, je bahai gorom flavor le. Maya kuki na. Kasih masalah zaman na. Oh kuki ya. Kuki ya. No aku masih kerja, kau pun bahai mana yang maya kuki tengah darah. Kerja. Kasih masalah risiko kerana loss tu nih orang. Moon tapi moon. Moon dotro moon. Ama bawa sok sok pesikan tadi dotro moon. Octopus sana dana. Tangga. Saya. Kumulah restoran mana? Bistro ni kena belasah bun kupi. Kira, buki biasa macam macam. Ma, buka budak tu ni lagi. Itu palo toro. Sade kawar. Cikun susu. Sek. Darah pun masih sah. Menaruh sungguh jadi saya penuh deh. Ang ulos sana. Darah ni mahu terulas bis perkara ni ke? Yang kuca di sini nampak marun tunggu. Ah, aku main dah sini lagi tanai. Bolong apa orang asuh nanti ku asuh sama kita. Ia asuh mana? Ini kuliah nuku ang, mesti aku main bola. Main bola. Sido. Hah? Sido. Back missing. Amani, amni do nak cara. Mana? Mau semua tan pedok. Tandi. Matan pedok. Pekulah cakup ba. Untuk song bandu masalah saya bilas ah. Rudi. Eh, ayang sekitar ni bisa. Eh, anu ikhaja. Ikhaja. Ini hero kaje rata. Hmm? Aste. Aste. Enggak. Abah, eh, kau ni sedang buka apa? Gunungnya. Wah. Usuba, nanya kerja sendu tak tomalia. Korgana salahnya om butung lain li. Betul. Aku. Lagi video sih nak mana? Tapi bahaya memangka taste memangka. Kita. Mana nakon nanya pen tolong nanya apa lah siap nak tunglok. Mana feeling dah lah dah kita. Tapi tadi sedih, kamkar lo. Abang lo ni ke songgu? Oh mana songgu mana ni? Oh. Mai kham ke sana ngira ki semua sa bahai motor nang go. Oh, acha. Nang dam khala nyan khlai. Em na ke phia ban pia ngomong khlai jong do. Ulun nok san mai azat. Dong, manai teruk ke sa bai do. Aw. Hei. Makan kena asal bahaya motor rock. Yoka kodi. Yoka kodi. Oh, lost kere. Tapi lagi pekul lagi mana? Pekulnya. Hah? Pekulnya mu. Mulut dah letih petik bahan kac punya. Bahan je kac macam kau sih. Iko. Iya. Bina bulur aku setanan toh. Doneng le songnya benang tias kang kaki. Ini nak bawa. Sengsara lagi pergi sini. Di sana mana? Amok, kamera rasang nih saya sih tung. Kamera rasang nih mana bawa? Kamera rasang nih bisi tengah dah. Los kiri. Kamera rasang nih bisi tengah. Pak kusoh ni anak lembu sini. Tukarlah sah. Sini tukar dalam belas cengkeraya. Hmm. Sama? Hah? Sini tukar dalam cengkeraya.
Amo jeng rasa din sa kaba. Mhm. Aku video kha jong bahai video bun sana bagai. Nai. Menai. Thoy pen thogon am hai hai cha. Am nai nang thoka. Nang kha ke nang nai se do tru tru sala je. Au dara. Loreng kha patra. Da lo skurin ke mai kana. Mhm. Cha kana. Mona. Mun thok bu rong ka bun kok khun da tam le sa jeng yang tam le kun thali. Serai ku bula. Yang tong mali anu ge. Ndar te bur salih nai. Susin thosa kang le sing re ya. Hai, bae rok. Koy bar hai heun kaise video. Do. Bae rok. Next video tam sai phung nai. Please, norok. Comment comment kai chade. Abar norok sini video no nai simta to nike subscribe khaji like rok ta like rok de ar tai niko nong ni challenge bai na ang kuchaban sa den ka sai phunu ka next video tam comment audience bising o audience bising ke challenge nang bai khlanya mo chung ka gai nang bu accept khine da khayo ha khayo gini phone number ni sina Minder na ni. Channel phone number ta. Sang pula tan mung ba kang ma khanya bele. Dara ang ba chali ba ek na ba. Acha. Ngke khane ma khana ba rok norok. Je nai tong rong bising ko ke bo. Ei thokori pre kha. Songna ni bata na ni ba tan ni bata nya ni hinkai. Los kri ba song ti ni bata nya ni. Khae ke sa ti ni bata nya ni hinkai. Sa ti ni bata ni ke kucha ba phai di. Bhokolok. Bhokolok. Chakrak. Los kri ni belakan hambai. Mui sungguh kotor kosong sarang bagai. Ang mungkin nota lagi ada nang nauthan nang mau main kuih jangan. Dua kau ntar angke. Ma, saya di sini banyak tan ini jodoh. Ru, ma, mau dong kau mukul. Nata lagi, salah lagi, salah. Ntar angke malin nai. Tali di shooting kali nai. Shooting kau malin, ntar ada tunggu bay. Dua kau.